Jodoh-dua ni sebenarnya pertama kali yang nak sambung jodoh-dua is pihak Astro lah. Okay, alhamdulillah pasal disebabkan oleh first season, kita dapat highest rating dekat Astroria. I think tak silap saya, 800,000 plus ratings. So, because of that, kita dapat diberi offer oleh Astro untuk sambung pada second season lah. And of course, kita terima kasih kepada Astro for the confidence. And then, from there, Wan Haziza pun menyiapkan skrip. Wan Haziza is penulis skrip jodoh yang pertama dan juga jodoh yang kedua. Okay. First, kelainan jodoh dua ni, kalau jodoh satu, lelaki yang mencari jodoh. So, kita ada 10 calon perempuan. Kali ni, perempuan yang mencari jodoh. So, ada 10 calon lelaki. Dan kedua, kita ada banyak lagi muka-muka baru. Tapi kali ni dari segi lelaki. Kelainan dia dari segi visual, dari segi penataan seni, wardrobe, kostum, actors, storyline yang lebih padat and lebih banyak subplot, ada banyak konflik, twist and turn. So for me, those are the things yang agak different daripada first jodoh. Format masih sama, tapi of course ada surprise kat sana sini. Tu kena tengok lah. Dari segi format tu pun ada surprise satu dan dua dekat beberapa tempat lain. Kemudian dari segi perbezaan, kita cuba tunjukkan dari segi set kita, dari segi location kita. Kononnya sekarang ni jodoh yang musim baru ni telah dapat lagi banyak sponsor kononnya. Set, prop, wardrobe, semua look tu biar lebih vibrant dan fresh supaya kita move totally different daripada first jodoh. Dan kedua, dari segi penceritaan, kita ada banyak konflik dan subplot and kita ada banyak surprises. Kalau orang tengok jodoh satu, mungkin dia dah tahu format dia dari episode 1, 2, 3 macam mana apa semua. Tapi dekat tengah-tengah tu ada beberapa episod tu kita ada tukar sikit. Dan memandangkan ni pula lelaki calon-calon dia. So kalau dulu calon-calon perempuan, kita ada pertandingan memasak, kita ada pertandingan yang lebih pada kewanitaan. Kali ni challenges dia agak lebih kasar dan manly, agak lebih extreme, outdoor. Dan ada banyak jadi jenis shot pun kita ambil a bit rough daripada yang first, because kita nak tunjukkan calon-calon lelaki ni dan sisi kelelakian dia orang lah. Hani Zalika adalah atas pembincangan kami dengan pihak Astro. And of course kami pun bersetuju dengan cadangan Astro, pasal kita believe Hani mempunyai pengikut yang ramai kan? Untuk jodoh ni is jodoh dekat Astroria kan. Jadi Astroria ni penonton dia adalah remaja dan golongan muda, dan kami believe Alif Aziz, Hani Zalika, Jan Hanik dan Fadlan Hazim, empat nama main dalam cerita ni adalah nama-nama yang boleh menarik minat penonton golongan muda, dan mereka represent the younger generation lah. Hani bagi saya is a fresh face, walaupun dia masih baru dalam bidang lakonan, tapi she is a very talented actress. Fresh, she is vibrant, beautiful, dan dia I think represent what the younger wants. And Jan Hanik juga merupakan seorang yang cantik, talented dan seorang pelakon yang bagi saya versatile. She is one of the most popular character dalam jodoh yang pertama, and that's why we brought dia balik. Dan dengan fan-fan yang dia ada daripada jodoh satu, hopefully combine dengan fan Hani Zalika dan fan jodoh yang sedia ada, so kita expect a better rating this time lah. And Alif Aziz is also kita cuba meletakkan seorang penyanyi dalam cerita ni, walaupun dia pelakon, tapi Alif sebenarnya peminat dia di kalangan dunia hiburan yang menyanyi kan. So hopefully dengan combination penyanyi pelakon, so kita ada something yang different. Alif is seorang pelakon, bagi saya dia seorang pelakon yang very character, very man. And Fadlan Hazim pun seorang yang very talented, a young and upcoming pelakon. He is handsome lah. Dia dengan Alif Aziz ni handsome, and I think ramai perempuan mungkin akan suka dengan look diorang ni, budak-budak muda ni, and very talented. Mereka berdua ni memang masih ingin belajar, and I enjoy working with all the four of them lah basically. And I think the colours yang diorang ada, the look yang diorang ada is different than the first jodoh, and I think it's going to be more exciting and fresh. Sebelum kita buat jodoh dua pun, our discussion dengan Astro sebenarnya the challenges is macam mana nak make sure orang sentiasa ikut jodoh macam jodoh satu, and also macam mana nak dapat more audience daripada sebelum. And the challenge kita takut, because orang kata ada second season syndrome kan, biasa kan second season syndrome, so kita nak run away from that. Script yang ditulis oleh Wan Haziza bagi saya sebagai seorang pengarah is a very good script and better than the first jodoh. Kali ni kita boleh tengok the difference in quality of the script, the storyline, storytelling, conflicts yang ada, subplots yang ada, even each character yang dikembangkan tu is more detailed and more well thought of. And banyaklah surprises dalam skrip ni yang saya tak boleh cerita dalam ni. Kita kena tengok. For me as a director, it represents a new challenge untuk macam mana nak angkat daripada skrip tu, tafsirkan dan terjemah ke dalam visual, dan pada masa yang sama kekalkan rating jodoh yang sedia ada. So kita, of course, kita try to add many things dalam ni, try to make them look more natural than before, try to make the guys punya activities fun
daripada dulu. Dulu kita ada cabaran memasak, cabaran menyanyi, cabaran macam mana dengan mak bapak. Sekarang ni kita ada cabaran macam mana nak jaga anak, apa benda-benda yang lelaki tu agak kekok, dan apa saja elemen komedi yang kita boleh selitkan, kita akan selitkan. And hopefully I think if we can translate into visual what the script is, then hopefully we can get what we expect lah. Kalau cerita jodoh ni, kita ada satu rumah agam, itu rumah jodoh, which is the main location lah. So kalau dulu kita dekat Kuang, Villa KDH, sekarang kita memilih The Glades as kita punya main location. Our main location ni represents 60% of the content dalam cerita jodoh 2 ni. And kita pilih The Glades ni because of, kalau Budi boleh tunjukkan nanti, it's very nice. It's a new township, it's a new area daripada Sam Darby. You can see the bernilai 4 to 5 million. It's very well designed, well, very well constructed. And then dia punya environment dia, because The Glades ni actually, kalau notice setiap perumahan dia tu, dia ada dia own saluran air, and also dia punya own tasik sikit, which adds to the visual. So bagi kami, macam mana kita nak gerak daripada jodoh 1 ke jodoh 2 ni, The Glades is the best next setup lah. Daripada kita tak nak orang ingat kita masih di rumah jodoh yang pertama. Bila kita shoot dekat rumah jodoh 2 ni, everything is nice. The decor is nice, the interior design is nice, the colour semua nice, surrounding areas, facilities yang dia ada, everything is well built. So jadi kita pilih dengan harapan it increase kita punya image in jodoh 2, and helps untuk elevate jodoh 2 and improve daripada first season lah. Hopefully kalau sambutan daripada penonton masih ada dan masih bagus, hopefully, of course, apa salahnya kita kembangkan jodoh 3, jodoh 4, jodoh 5, because dekat Malaysia ni kalau kita perasan, saya rasa kita tak banyak series yang long season kan. Can keep on continuing macam dulu, kita ada Opah sampai belas season, and then kita ada Pimai-Pimai Tangtu 2+1. So I hope kita start to have that culture as well, macam mana kat US, UK ada lah. Harapan saya sebagai pengarah is I hope semua peminat jodoh 1 yang sedia ada continue dan teruskan menyokong jodoh 2. We hope we give you a better jodoh 2 daripada jodoh 1. This time we have more colourful actors, colourful set, colourful wardrobes, colourful games, colourful cabaran yang pelik-pelik, yang menarik-menarik semua. And ni banyak lelaki, so all the girls out there, ada 10 lelaki handsome. So watch jodoh 2.